Baik, kita mulakan. Hari ini kita belajar hadis muka surat 388, hadis yang ke-115. Muka surat 388. Boleh mulakan, siapa nak baca? Silakan. Baik ya. Hadis ini memberitahu tentang perjalanan atau turunnya wahyu. Dan wahyu itu lebih kerap turun apabila Rasul hampir-hampir wafat. Jadi Allah nak melengkapkan Al-Quran itu kepada Rasulullah SAW. Sebab itu diterangkan dalam hadis ini, wahyu itu lebih kerap turun sebelum baginda menemui ajalnya. Jadi hadis ini nak menerangkan tentang hal yang berkaitan dengan wahyu. Dan sebelum-sebelum itu wahyu juga turun, tapi terkadang ada yang begitu lambat pun ada. Ada sampai masa Nabi tengadah-ngadah atau mengharapkan kenapa Allah Ta'ala lambat turunkan wahyu. Adakah Allah sudah benci kepadanya? Jadi begitulah. Terkadang detikkan hati berkata demikian. Baik daripada hadis ini, kata asing dia ialah taba'a alaihil wahyu. Allah SWT banyak menurunkan wahyu kepada beliau sebelum wafat, yakni banyak turun ayat Al-Quran menjelang hari wafatnya Rasulullah SAW. Hatta yuwaffi aktsara ma kana al-wahyu alaih. Banyak wahyu yang diturunkan kepada beliau menjelang ajalnya hingga akhirnya beliau wafat. Maksudnya banyak sekali wahyu turun ketika lama sebelum Nabi SAW wafat. Itu ayat kesudahan Al-Yawma akmaltu lakum dinakum, surah Al-Ma'idah. Itu ayat yang benar-benar menjadi penutup bahawa Allah sudah sempurnakan Islam dan nikmatnya kepada kamu. Jadi artinya ayat itu sebagai ayat penyudah, penutup kepada wahyu. Kandungan hadis. Baca Allah SWT Jadi kalau diingatkan balik pada surah Ad-Duha, Wad-duha wal laili iza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Tiada telah meninggalkan ia oleh Tuhan engkau dan tiada telah benci ia. Itu ayat yang kedua.
Jadi nak menunjukkan bahawa begitu lama wahyu tak turun, sehingga seolah-olah Tuhan sudah benci atau sudah meninggalkan Nabi SAW, sehingga musuh-musuh Nabi seperti isteri Abu Lahab dan mengatakan, wahai Muhammad, Tuhanmu dah benci kepada kamu, sebab itu dia tak turun. Jadi isteri Abu Lahab ni memang tak senang kepada Nabi. Dia kata begitu. Jadi turunlah ayat, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, dan tiada meninggalkan oleh Tuhan engkau dan tiada telah benci ia kepada engkau ya Muhammad. Jadi itu berlaku ketika lambatnya turun wahyu. Tapi pada saat-saat akhir wahyu itu kerap turun. Dan juga hadis ini boleh dijadikan sebagai pedoman buat kita. Kalau seandainya kita terasa kita sudah menghampiri ajal kita, mungkin orang tak tahu, tapi kadang sendiri kadang ada terasa yang kita sudah hampir kepada Tuhannya. Buat kata orang 40 hari nak mati itu, diri sendiri sudah terasa. Jadi pada masa itu zikir yang paling baik ialah kita baca Quran. Itu salah satu daripada pengajaran yang kita perolehi daripada hadis ini. Jadi makin kita nak hampir kepada Tuhan, makin kita banyak membaca Al-Quran sebagai zikir buat kita. Dan semoga Allah memudahkan ajal kita dan menerima roh kita dengan sebaiknya. Sebab kalam itu adalah kalam darinya, kalam daripada Allah. Dan kadang kita dengar di antara mereka yang menemui ajal, keluarga-keluarga mereka mengatakan dia ni sembahyang malam tak tinggal, sejak air ni sampai malam tak tinggal, baca Quran tak tinggal. Bila kita dengar tu, sejuk hati kita. Bila mendengar daripada keluarganya mengatakan si fulan tu berbuat demikian. Jadi kita dengar pun seronok, sejuk hati kita, macam itulah. Jadi seolah-olah dia dah tahu nak kembali kepada Rabb-Nya, kepada penciptanya. Itu di antara pengajaran yang kita boleh ambil daripada hadis ini. Baik, kita sama lagi kepada hadis yang 116. Hadis ini juga adalah hadis yang pendek seperti hadis sebelumnya. Okey, teruskan al-khamisu. Jadi dalam hadis ini pendek mengatakan yub'asu kullu abdin, Allah bangkitkan tiap-tiap hamba alama mata alaihi, atas apa yang ia mati, sesuai dengan keadaan ketika ia mati di dunia. Baik, kita tengok pada kata asing dulu. Kullu abdin, tiap-tiap hamba, yakni setiap mukallaf. Mukallaf ni adalah orang yang sudah ditaklifkan dosa pahala, sudah ditaklifkan ataupun dipikulkan dosa pahala. Baik orang yang merdeka maupun hamba sahaya, laki-laki ataupun perempuan, itu dikatakan kullu abdin.
tiap-tiap hamba. Ya. Ala ma ta'alaihi, sesuai dengan keadaan ketika meninggal dunia. Sesuai dengan keadaan ketika meninggal dunia. Baik, kita baca dulu kandungannya. Perintah. Ya, macam itulah. Ya, kalau seandainya ya sudah sampai kepada kita dah rasa kita sudah hampir kepada ya Allah. Apalagi yang dikatakan usia tua, apalagi ya kita dalam keadaan uzur, sudah tentulah perasaan tu ya nak balik kepadanya. Yang tak boleh lari ya untuk kembali kepadanya. Apalagi doktor telah mengesahkan atau menolak kita daripada ya hospital dan ya terpulang kepada keluarganya untuk menguruskan. Jadi hal itu ya sudah satu tidak ada harapan ya buat diri kita, tapi hanya berserah pada Allah. Ya, doktor sudah habis sudah ya dia sudah berusaha, sudah habis berusaha, tapi ya tidak dapat juga untuk melanjutkan usahanya. Ya, jadi hal itu akan diserahkan kepada keluarga. Jadi bila saat-saat yang demikian, adakah apa perasaan kita? Apa perasaan keluarga? Ya, sudah tentu ya perasaan yang begitu kecewa. Tetapi ya hati yang mukmin ya dia tetap tidak kecewa. Dia bergantung kepada Allah. Allah lebih berkuasa daripada doktor, daripada makhluk. Jadi berserah kepada Allah. Jadi apa yang ya kita dapat buat, kalau kita dapat lakukan yang terbaik, ya boleh kita lakukanlah. Itu dikatakan terkadang ya kematian itu sesuai dengan keadaan meninggalnya. Kadang dalam keadaan dia menyanyi, ya asyik menyanyi je melalak ya, akhirnya mati dalam keadaan ya dia tengah melalak. Ya. Jadi keadaan dia ya, berlaku maksiat, maka dalam keadaan matinya kadang ya mati dalam keadaan maksiat. Ya. Dengan tabiatnya yang tidak meninggalkan minuman arak, akhirnya mati dalam keadaan minum arak ataupun mabuk. Ya, macam itulah keadaannya. Jadi apalagi kalau seandainya diterangkan ya bahawa ya seseorang itu dia mengakhiri hayatnya ya dia dengan kembali kepada Tuhan. Ya. Dan dia bersolat malam tak tinggal, ya. Solat sunat tak tinggal. Ya, kemudian ya dia membaca Al-Quran, banyakkan masa membaca Quran. Ya, dia tahu yang dia akan kembali kepada Tuhannya. Jadi dalam keadaan itu, ya maka dia kembali dalam keadaan itulah yang dia hendak. Jadi ya itulah kita tak tahu ya keadaan akhir hayat. Kadang ya akhir hayat ini kadang sebagai satu cermin kepada seseorang. Ya. Kita tak tahu. Dan kita juga tidak boleh menilaikan ya seseorang itu, terkadang kita nilaikan keburukannya. Tapi akhirnya dia mati dalam keadaan yang begitu ya mulia. Dan kita kadang memuliakan seseorang, tapi kadang bila hari kematiannya dalam keadaan hina, ini kita tidak tahu. Itu bergantung kepada
ya, yang dimasukkan ala ma mata alaihi, sesuai dengan keadaan ketika dia meninggal dunia. Baik ya, maka habislah berkaitan dengan hadis tersebut dan kita masuk kepada satu tajuk baru, iaitu bab yang ke-13 berkaitan dengan banyaknya jalan menuju kepada kebaikan. Muka surat 391. Siapa nak baca? Silakan. Diperlukan. Dengar tu. Ada permintaan ya. Silakan. Okey. Tak tahulah apa, nanti dulu. Ya. Lagi sebab puasa. Pada setiap saat sesuatu dengan Aktivitas tu aktiviti lah ya. Baik, saya masuk mula ya. Jadi dalam memperbanyakkan kebaikan, dalam banyaknya jalan menuju kebaikan ini, artinya berbagai-bagai keragaman, aneka ragam. Ya. Bukan satu jurusan atau satu bentuk. Ya. Apalagi yang dikatakan sebagai amal soleh. Itu yang dikehendaki dalam Quran. Wa amilus solihat, yaitu mereka mengerjakan amal soleh. Jadi hal yang dia dinyatakan ini adalah jalan yang menuju kepada kebaikan. Kalau dikatakan tadi bahawa kalau solat ada waktu kita solat, tak semestinya kita terus menerus solat. Allah telah memberikan waktunya. Ada waktu zuhur, waktu asar dan seterusnya. Jadi maka kita solat pada waktunya. Kena faham ya, solat pada waktunya selagi kita solat masih dalam waktu itu. Bukan yang dimasukkan bila solat pada waktunya kita solat mesti pada awal waktunya, itu salah. Dan Nabi juga mentakhirkan zuhur
Dan juga Nabi suka mentakhirkan isyak. Kenapa dia tak buat pada awal waktu? Dia suka mentakhirkan isyak atau melewatkan isyak. Ya, dan Nabi kata kalau umatku tahu inilah waktunya. Ini waktu yang terbaik. Ya, makna terbaik itu kita melewatkan isyak. Ya. Dan setelah salat isyak Nabi pun tidur. Ya. Jadi nak menunjukkan bahawa yang dikatakan solat itu solat pada waktunya. Contohnya, zuhur waktunya sehingga sebelum masuk asar. Itu semua adalah waktu zuhur yang dibolehkan kita solat pada waktunya. Yang salah kita melakukan zuhur kita buat waktu asar, asar kita buat waktu isyak. Itu salah. Itu bukan pada waktunya. Dalam hadis pun diterangkan bahawa as-salatu fi waqtihi. Ya, solat itu pada waktunya. Ya. Jadi begitu juga dengan jihad. Ya, jihad bukan hari-hari kita berperang, tapi jihad itu ada masa. Jihad bermakna perang. Tapi makna berperang itu bukan hari-hari. Ya. Tapi dalam kesungguhan menambahkan iman itu adalah jihad. Itu makna kesungguhan dalam iman. Begitu juga hak-hak yang berkaitan kebaikan seperti ada tetamu. Kita kena melayan tetamu, memberi hak kepada tetamu, menghormati tetamu. Itu juga adalah kebaikan. Solat baik, puasa baik. Tapi dalam hal tetamu, dia tidak baik pada tetamu. Dia sombong pada tetamu, dia sombong pada jiran. Dia sentiasa bersangka buruk pada kawan-kawan. Jadi semuanya itu bukan kebaikan. Walaupun solat kita bagus, puasa kita bagus, tapi dalam kebaikan-kebaikan lain kita tidak ada. Sebab itu dalam Quran, laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Bukanlah dikatakan kebajikan itu bahawa kamu menghadapkan wajah kamu ke arah timur dan barat. Maknanya yang dikatakan kebajikan hanya bukan setakat solat. Itu maksudnya. Tapi kebajikan itu panjang. Ikut ayat itu. Tengoklah dalam surah Al-Baqarah. Itulah dikatakan kebaikan-kebaikan. Dalam hal kebaikan. Okey, sila. Ya, kita sangka buruk ni memang tak boleh. Sebabnya kita kena sangka baik dulu. Setelah nyata keburukan itu, memang pada awalnya kita tidak boleh bersangka buruk sebab kita tidak tahu. Terutama ialah kita bersangka buruk ni maknanya kepada kawan-kawan, kepada tetamu. Kita tak boleh bersangka buruk. Tapi kepada orang yang tidak kita kenali, kita boleh berwaspada. Kita boleh berwaspada. Maknanya mungkin dia seorang yang penipu ke apa ke, menyamar dan sebagainya, zaman-zaman sekarang ni lah. Jadi kita kena berwaspada. Itu. Jadi dalam apa jua yang dikatakan dalam ayat Baqarah ni, wa ma taf'alu min khairin, ma tu kan ma jazam dan syarat. Apa jua. Dan apa jua kamu perbuat min khair, daripada kebaikan yang kamu buat, fa innallaha bi'alim, maka sesungguhnya Allah dengannya amat mengetahui. Kadang kita lupa, Allah tak tahu apa kita buat. Sebenarnya apa yang kita buat, kebaikan-kebaikan yang kita buat, pada ilmu Allah, Allah tahu. Itu kalau kita pegang ayat ini, orang tak tahu kebaikan kita, tapi Allah tahu. Baik, kemudian sambung lagi, ayat yang bersamaan lebih kurang. Wa ma taf'alu.
Akhir mengenai ketiga ayat tersebut ialah kaitan apabila Man amila. Man amila. Al-Bayyinasi, barang siapa mengajukan kebajikan Baik, saya mak semula ya. Saya mak semula. Jadi dalam ayat yang dibaca ni, ya kita tengok dalam segi kedudukan nahu dia ya. Nahu dia. Contohnya wa ma tafalu, ma di sini ma jazam dan syarat. Ya. Jadi ma jazam dan syarat ni dia menjazamkan fi'il mudhari. Jadi dalam terjemahan diletakkan segala yang baik kamu kerjakan. Jadi tak nampak jalan yang secara nahu. Kalau secara nahu lagi mendalam. Dan apa jua kamu perbuat. Wa ma taf'alu. Dan apa jua kamu perbuat min khair, daripada kebaikan. Depan ni ada jawab. Ya lamhu. Ya lamati. Ia mengetahui akannya oleh Allah. Jadi artinya ada soal, ada jawab. Soalannya apa jua yang kamu perbuat atau kebaikan yang kamu perbuat semuanya, ya Allah ketahui. Jadi ya'lam tu jadi jawab. Ya. Ayat yang kedua juga, yang bawahnya, mati fi'il mudhari itu wa may ya'mal. Jadi man ini man jazam dan syarat. In ma man huruf jazam dan syarat. In ma man, jadi man huruf jazam dan syarat. Itu dia mati. Tengok wa may ya'mal, dan barang siapa ia mengerjakan misqala zarrah, setimbang zarrah atau sekecil zarrah. Zarrah ni ya, debu yang dia tak boleh nak bagi dua lagi dah, halus. Ini zarrah. Khairan yarah, akan kebaikan, walaupun sekecil debu kebaikan, yarahu, ia lihat akannya. Dia jadi jawab. Yarahu, jadi jawab kepada man. Jadi yarahu, ia lihat akannya, mana Allah melihat kebaikan yang dibuat walaupun hanya sekecil zarrah oleh seorang mukmin. Ya Allah lihat dia. Tak yakin lagi. Ya. Kemudian ayat 3, man ini juga huruf jazam dan syarat, tapi oleh kerana amilatu adalah ya fi'il madi, maka tidak dijazamkan sebab dia fi'il madi. Jadi man barang siapa amila telah mengerjakan dia salihah, akan yang baik, akan amal yang baik, fali nafsi. Fa tu jawab kepada man, maka bagi dirinya. Jadi amal soleh yang dia lakukan sebenarnya pahala itu balik kepada dirinya juga. Tidak kepada orang lain, tapi kepada dirinya juga. Itu kalau kita amati kalimah dengan nahu, rasa lebih mendalam ya daripada terjemahan biasa. Ya. Jadi kedudukan ada soal, ada jawab, itu yang menyebabkan lebih mantap ya kedudukan makna itu, dan lebih mengesan kepada pembaca. Baik, sambung lagi. Allah Subhanahu Wa Taala bukan, mana pahala tu untuk kita juga. Maknanya siapa yang dapat pahala? Kita juga dapat pahala. Ya? Macam contoh, ya, kita puasa ya, contoh ya, kita puasa, Allah memberikan ganjaran kepada kita dengan puasa kita. Tapi daripada kebaikan puasa tadi, kita sihat. Ya.
Jadi ya kebaikan itu untuk siapa kita, untuk siapa? Untuk kita juga. Dan begitu juga kalau kita solat contohnya. Kita solat, Allah memberikan pahala ya kita solat. Tapi gerakan yang kita lakukan dalam solat itu untuk kebaikan siapa? Ya, untuk kebaikan kesehatan kita juga. Diumpamakan sebagai kita bersenam. Kita bersenam. Kita sehat, kita bersenam contohnya. Jadi solat itu gerakan solat yang kita lakukan itu ya, menambahkan sehat kita punya segala sendi. Memberikan kesehatan kepada sendi kita. Jadi untungnya balik kepada kita juga. Itu kalau kita pahami pali nafsi ya, untuk dirinya ya. Okey, Allah SWT Allah Subhanahu wa taala jadi dalam apa ni, dalam perkataan ya, kalau kita belajar nahu ada mufrad, ada nakirah ya, nakirah ada apa khusus ya. Jadi khususiyah khusus maknanya ada as-solihah contohnya, ada alif lam as-solihah contohnya. Tapi kalau dia nakirah ya, berupa umum ya. Jadi umum ni memberikan makna bukan satu kebaikan, bukan satu kebajikan. Macam tu. Jadi kita ada belajar nahwu ma'rifah nakirah kan, ma'rifah. Contoh kita sebut al-masjid. Masjid ini makna khusus atau al-masjid maknanya khusus masjid ini. Itu ma'rifah namanya. Tapi kalau masjidun tak ada alif lam, tanwin saja masjidun. Arti masjid itu ya umumnya masjid-masjid, tak tahu masjid yang mana. Jadi begitu jugalah dengan pelajaran yang kita baca hari ini. Allah menyebutkan solihan. Tak ada alif lam. Solihan saja. Jadi nak menunjukkan keumuman ya kebaikan-kebaikan. Kerana ia berupa nakirah umum ya. Bukan makrifah. Jadi banyaklah kebaikan-kebaikan. Ya bukan hanya sebagai ya solat, ya puasa, haji, tapi ya sedekah, silaturahim dan berbagai lagi. Ya. Wallahu a'lam. Diterangkan. Jadi ayat Al-Quran. Ya, okey. 117. Okey. Budak ni kita kena sesuaikan makna hamba. Ya. Hamba yang bagaimanakah?
Jadi dalam hal ini ia menunjukkan kepada kebaikan atau kebajikan. Ya. Jadi hal-hal yang terkadang ada benda yang berat, dia tidak boleh lakukan. Ya. Yang mampu dia hanya mencegah kemungkaran dengan lisannya sahaja. Dengan badannya dia tidak mampu kerana faktor usia ataupun faktor kesehatan. Jadi dia tidak mampu. Ya, apalagi untuk memerdekakan hamba contohnya, dia tidak sampai kepada peringkat itu. Tidak ada keupayaan bagi dia. Apalagi untuk berjihad pada jalan Allah, untuk berperang bersama Rasul contohnya. Dengan kudrat dia tidak larat untuk bersama. Jadi sampailah hal-hal macam ini. Rasul pun jawab juga. Engkau mencegah manusia daripada kemungkaran atau kejahatan, itu pun dah jadi sedekah kepada dirimu sendiri. Jadi artinya orang Islam ini tidak putus daripada kebaikan. Falahum ajrun ghairu mamnun. Maka bagi mereka ganjaran yang tidak putus-putus. Sampai hanya melarang orang melakukan kejahatan, itu pun dah jadi sedekah buat dia. Dengan memberi salam dan menjawab salam pun dah jadi sedekah buat dia. Jadi kebaikan buat dia. Baik, lafaz as-sani'u Lafaz as-sani'u dengan huruf shad, inilah riwayat yang masyhur. Ada juga riwayat yang menggunakan redaksi do'ian. Maksudnya orang yang tidak punya atau fakir atau yang mempunyai tanggungan keluarga. Al-ahraku, maksudnya orang yang tidak mampu mengerjakan apa yang ingin dikerjakan secara sempurna. Itu dikatakan faktor daripada tua ataupun faktor kesehatan. Tapi nampak muda, tapi kerana kesehatan dalamannya tidak mengizinkan. Macam terkadang kita tengok orang mengata. Tengok dia jalan elok masuk masjid elok tapi sembahyang duduk. Orang mengata. Elok memang betul lah. Ramai yang kita lihat macam tu, dia heret dia punya kerusi yang lipat tu. Bila solat dia duduk. Orang mengata. Jadi jangan macam tu. Kita nampak fizikal dia. Zahirnya dia tu sihat, tapi dia mungkin tak boleh rukuk, tak boleh sujud. Mungkin kaki dia tu tak boleh bengkok. Kita kena fikir macam tu. Sangka baik. Jadi di komen. Jalan elok laju sembahyang tak nak apa? Sembahyang duduk kata dia. Di komen macam tu. Ini mana manusia yang bersangka buruk. Kita jangan bersangka buruk terhadap orang mukmin. Itu dia katakan di sini pada zahir. Zahirnya kita nampak dia memanglah jalan laju, sehat nampaknya. Dalaman dia kita tahu. Kita tak tahu. Mungkin dia aksiden, dah sambung kaki tu, tak boleh lurus lagi. Banyak berlaku macam tu. Terkadang dia sujud dia tak boleh. Panggil pinggang dia sakit. Tapi berjalan okey, tapi nak sujud tak boleh. Nak rukuk tak boleh. Jadi kita kena sangka baik. Baik, kata asing Kata asing ar-riqab adalah kata bentuk jamak daripada raqabatun. Kalau satu raqabah, kalau banyak riqab. Maksudnya adalah seorang yang berada dalam penguasaan orang lain, membebaskan atau memerdekakan orang seperti itu, iaitu memberikan bantuan kepadanya agar dapat merdeka, akan membuahkan pahala yang banyak. Itu hamba saya yang dia merdeka, tapi tuannya nak memerdekakan dia, tapi dia tidak mampu, itu maknanya boleh ditolong untuk dia merdeka. Ataupun seorang itu kena bayar dam ataupun
kisos yang memerdekakan hamba, maka dia pun kena memerdekakan hamba. Anfasuha mana paling bernilai. Anfasu bukan anfusu ya, anfasu. Yang ini yang paling bagus dan paling baik. Takufu kamu mencegah. Di sini gunakan kamu, sebenarnya engkau mencegah ya. Mufrad. Baik, kandungan hadis boleh baca? Modal utama yang Ya, perintah. didapat sesuai dengan keinginan. Ya. Ya, lagi. Pembebasan budak ni pembebasan hamba ya. Jadi orang Indon ni biasa disebut budak ya. Jadi macam itulah ya kesimpulan daripada kebaikan. Tapi apa kunci dia? Kunci dia mesti seorang itu beriman. Kalau tak beriman macam mana dia nak mendapatkan pahala? Jadi iman itulah yang membuahkan yang boleh amal soleh atau perbuatan baik itu jadi pahala. Ya, kalau dia tidak beriman, tak adalah. Ya, walaupun baik macam mana, ya, tapi kerana tidak beriman tidak jadi pahala buat dia. Begitu juga dengan dengan berjihad, sudah tentulah bersusah payah. Jihad ini ya tentunya jihad perang ya, sebab jihad ni banyak pengertian. Kalau jihad perang ya berbagai-bagai untuk dia dikorbankan sehingga dirinya sendiri pun kadang terkorban. Lagi besarlah pahala ya di sisi Allah Taala. Begitu juga dengan ya istilah miskin. Istilah miskin ini seperti fuqara ilallah, orang fakir di sisi Allah sebagaimana dalam surah Al-Baqarah. Ya, mereka dikatakan ta'afuf. Ta'afuf ni mana memelihara diri. Macam sahabat-sahabat Rasul yang berhijrah ke Madinah. Mereka ini dipandang oleh orang lain atau orang Madinah, ya, mereka ni orang-orang kaya. Ya, tapi orang yang sudah berbai'ah dengan Rasul daripada Mekah lagi, mereka tahu, ya, sahabat-sahabat Rasul ini dia bukan orang senang sebab dia datang tidak bawa harta.
dia datang selai sepinggang. Jadi tidak membawa harta. Jadi mereka ini ya miskin di Madinah, walaupun dia kaya di Mekah. Ya, jadi orang-orang yang tak faham dia kata, oh ni semua ya agnia, orang-orang kaya. Sebenarnya ya miskin atau fakir pada kalangan ya sahabat-sahabat yang hijrah itu mereka jaga diri. Mereka tidak meminta-minta. Ya, tidak menunjukkan dia meminta-minta. Kecuali terpaksa, ya mereka akan meminta, tapi ya mereka jaga diri daripada meminta-minta. Itulah sikap ya kemiskinan yang disembunyikan. Ya, dia sembunyikan kemiskinan. Hanya orang yang mengetahui, ya dia akan berinfak kepadanya, bersedekah kepadanya. Orang lain menyangka dia itu orang kaya. Apa tidaknya kalau koyak pun bajunya, ya mereka tidak terus koyakkan sebagai orang-orang fuqara yang minta sedekah. Ya, bahkan dijahit, ya, dihalusi jahitannya supaya tak nampak yang dia ni miskin. Macam tu dia jaga diri. Ya. Jadi pokok pangkalnya dalam hal kebaikan ini ialah ya iman, ikhlas, ya, dan beramal soleh. Itulah ya kesimpulan yang perlu ada. Ya, kalau tidak ada ya ikhlas, tidak ada iman, tidak ada ikhlas. Ya, ikhlas pun kalau tak beramal soleh pun tak ada artinya juga dan tidak akan membuahkan pahala atau ganjaran. Ya. Nah, jadi ya sekadar itu dulu untuk hari ini. Akan datang kita akan sambung kepada hadis 118 pula insya-Allah. Jadi alhamdulillah ya dapat hadir hari ini untuk kita meneruskan kembali kuliah kita, dan mudah-mudahan dengan kehadiran ini ya kita bersemangat untuk terus kembali belajar dan sempena masih hari raya ya, selamat hari raya. InsyaAllah ya, kita akan sambung lagi pada kuliah seterusnya. Jadi mudah-mudahan apa yang kita pelajari tadi ya dapat bermanfaat dan dapat ganjaran daripada Allah SWT sebagaimana yang dijanjikan oleh Rasulnya. Jadi ya kita sudahi dengan doa. Sadaqallahul azim.